Positive displacement pump, major types of positive displacement pumps. Di dalam kuliah ini kita akan membincangkan tentang pelbagai jenis positive displacement pump. So antaranya yang saya senaraikan di sini ialah single rotor rotary pumps, sliding vane, sinusoidal rotor, flexible impeller, flexible tube, and progressing cavity. Kemudian kita akan ada multiple rotor rotary pumps, external gear, internal gear, rotary lobe, circumferential piston, multiple screw, dan kemudian kita ada reciprocating pumps, piston pump, plunger pump, diaphragm pump. Kita akan pergi satu persatu. Ini adalah beberapa contoh data berkenaan dengan pelbagai jenis pump di sini. Pada saya tidak perlu untuk kita menghafal setiap satu, cuma menjadi rujukan sekiranya perlu. Saya harap tuan-tuan boleh snapshot skrin video ini dan menggunakan data ini sekiranya perlu. So ini adalah sambungan data tersebut. Jadi yang saya ingin tekankan di sini ialah jenis-jenis pump selain daripada centrifugal sebenarnya banyak dan masing-masing mempunyai kelebihan. Antaranya ialah able to run dry. Kita kata yang ini agak penting kerana ada setengah pump kita kata dia akan boleh rosak sekiranya bergerak dalam keadaan kosong. Kita pergi kepada single rotor rotary pumps. Yang pertama ialah sliding vane pump. Yang paling mudah kita boleh lihat dalam gambar rajah ini. So sliding vane pump ialah seolah-olah kita mempunyai satu rotor yang bergerak di sini. Katakan ia bergerak melawan arah jam seperti ini. Kemudian cecair akan masuk di sini dan vane di sini akan bergerak secara sliding, sebab kita kata sliding vane pump, dan injap di sini boleh masuk dan boleh keluar. Oleh itu injap di sini akan disesuaikan dengan ketinggian antara objek yang bergerak ataupun paksi yang bergerak dengan casing yang ada di sini. Kemudian cecair akan dibawa di sini, maknanya isi padu cecair akan dipindahkan daripada satu kompartmen ke satu kompartmen dan akhirnya sampai di ruang output di sini, outlet, cecair akan dipindahkan keluar. So, kita akan membincangkan daripada segi advantage dan disadvantage. Antaranya ialah ia adalah simple construction, ia adalah self-compensating for wear on the vanes, well operated for thinner, low viscosity liquid, could operate with mildly erosive liquid, and disadvantage inability to pump high viscous liquid and cannot handle fragile solids. Kemudian kita ada sinusoidal pump. In this pump type, a rotor having the shape of two complete sine curve turning in a house, creating four separated symmetrical pumping compartments. A sliding crapter gate covers part of the rotor, oscillates as the motor turns and prevent return of product past the discharge and back to the suction side of the pump. Advantage: low shear and its gentle handling of fragile solid and highly viscous fluid, and disadvantage has limited ability to handle highly abrasive liquid. So, ini contohnya adalah seperti ini. Kita akan sinusoidal. Bermakna pump akan berpusing di sini untuk mengalirkan cecair. Ini adalah flexible impeller. So, advantage-nya adalah dry self-priming yang boleh it can handle liquids and solid. Abrasive or entrant air, dia juga kita kata relatively inexpensive. Disadvantage-nya, dia mempunyai small range of flow rate and pressure. When it dries more than a minute, the rubber impeller will damage. So ini kita kata contoh flexible impeller pump. Dia akan masuk, dia akan berputar, dan di sini kita dapati bahawa ruang antara paksi dan juga casing adalah sama. Oleh itu kita memerlukan getah yang fleksibel bagi menghantar cecair.
Seperti yang dikatakan, oleh kerana sifat flexibility getah di sini menyebabkan jika ia berputar secara kering, kita kata mungkin wear and tear yang berlaku pada permukaan getah ini akan menyebabkan wujudnya ruang di antara getah dan juga casing, menyebabkan efisiensi dia akan menurun sekiranya digunakan berterusan dalam keadaan kering. Kemudian kita ada peristaltic pump, juga dikenali sebagai flexible tube. So, idea dia ialah dia bergerak, berpusing. Kita akan ada flexible tube made of rubber or other material. It's located inside a circular housing. Rollers or cam attached to the rotor squeeze the tube as they can pass across it, drawing the liquid through the pump. This action is similar to what happens when a person swallows. A process called peristalsis, which is how the pump gets its name. So, seperti yang dinyatakan di sini, peristalsis adalah satu proses khusus pada esophagus ataupun pada usus kita untuk menggerakkan makanan. Dia akan mengembang dan menguncup. Advantage dan disadvantage boleh dilihat di sini. Advantage-nya ialah they are sealless. It can handle quite corrosive liquid. It is dry self-priming, frequently used as low-cost metering pump for applications such as chlorine metering in commercial swimming pool. And advantage, relatively low flow and pressure capability for most model, maknanya tidak boleh menghasilkan pressure yang terlalu tinggi. The hoses usually require changing about every several months. The selection for the proper hose material for the application is the most critical aspect, and it is not too accurate for metering. So, ini yang dikatakan peristaltic. So, ini yang dikatakan peristaltic, maknanya kita akan sediakan hose di sini. Kemudian kita ada rotor berbentuk segitiga dan rotor ini akan berpusing seperti ini. Kemudian rotor ini akan seolah-olah mengurut cecair, maknanya isi padu cecair di sini akan dipindahkan daripada satu bahagian ke satu bahagian. So, antara kegunaan application yang kita gunakan peristaltic pump ini ialah untuk pesakit blood transfusion ataupun untuk pesakit kencing manis yang memerlukan dialisis. Jadi, untuk mengelakkan contamination, kita tak boleh nak lalukan darah dalam centrifugal pump. Kerana kalau dalam centrifugal pump, kita terpaksa masukkan darah ke dalam blade pump dan dia akan menambahkan lagi peluang untuk contaminate. Dan kemungkinan akan berlaku pencampuran di antara ada leakage menyebabkan pencampuran antara grease hose, grease shaft dan sebagainya. Jadi untuk mengelakkan itu berlaku, kita akan gunakan peristalsis pump seperti ini. Darah akan masuk di sini, so darah akan dialirkan dengan cara mengurut perkara alat ini. Ini yang secara realitinya. Mungkin kat sini adalah 2 roller, yang ini ada 3 roller. Jadi apa yang darah akan lebih selamat mengalir di sini untuk dimasukkan ke dalam sistem dialisis atau sebagainya, dan ia juga boleh digunakan oleh banyak pesakit kerana kita akan membasuh ataupun membersihkan kawasan ini sahaja untuk hygiene para pesakit. So, ini adalah progressing cavity pump. The progressing cavity pump in its most common design has a single thread screw or rotor turning inside a double threaded stator. The stator is made of an elastomeric material and the rotor has an interference feed inside the stator. As the rotor rotates inside the stator, cavities form at the suction end of the stator with one cavity closing at the other opens. The cavities progress axially from one end on the stator to the other as the rotor turns, moving the liquid through the pump. Advantage, capable to pump highly viscous liquid as well as low viscosity liquid. Bermaksud ia boleh mengalirkan cecair yang mempunyai viscosity yang tinggi dan juga viscosity yang rendah. Menghasilkan little pulsation, self-priming, and maximum pressure is not so high. But it can be installed in series to increase its pressure. Disadvantage, it has relatively higher cost of replacement and it needs large floor space.
So ini adalah contoh progressing cavity pump. So kita ada bentuk yang beralun seperti ini dan dia akan berpusing menyebabkan ada isi padu cecair ataupun isi padu bendalih yang akan dipindahkan secara terus-menerus. Dan ini digunakan untuk khususnya di kilang-kilang yang menggunakan slurry, contohnya ubat gigi, mungkin sabun mandi dan sebagainya. Kerana kebanyakan daripada high viscous liquid kita tidak pindahkan dengan cara centrifugal pump. Ini adalah external gear pump. It has two meshing gear which may be of the spur, helical or herringbone types. Liquid is carried between the gear teeth and displaced at the gear mesh. Close clearance between the gear teeth and between the teeth and the casing wall minimize slippage of liquid from high pressure side to the low pressure side. Spur gears are simple and inexpensive but can be noisy and inefficient. Helical gears give more path for trapped liquid to escape. The helix shape give the liquid a place to exit. Helical gear pumps are generally efficient and quiet. The disadvantage of the axial wear is a gear pump decrease performance much faster than a radial wear. So, tuan-tuan juga boleh baca advantage dan juga disadvantage yang ada di dalam pump ini. Yang saya ingin tunjukkan ialah bentuknya. Dia mempunyai satu shaft di sini yang akan berpusing dan selalunya manufacturer akan play around ataupun akan menggunakan bentuk yang berlainan untuk menambahkan efisiensi atau membolehkan pump ini bekerja untuk cecair yang high viscous. So yang ini yang dikatakan spur gear, straight sahaja. So yang ini adalah helical gear, maknanya dia dibengkokkan dengan angle yang tertentu, dan yang ini adalah herringbone gear, maknanya seolah-olah bentuk tulang. Ni adalah garisan tengah, ni adalah bentuk tulang. So kita panggil dia sebagai herringbone gear. Dan ini adalah internal pump. Idea yang sama, cuma advantage-nya it has less moving parts, relatively low cost, and only has one seal. It can be operated well in either direction. And disadvantage, it has only one bearing, so the bearing needs to support and overhang load. This pump usually will not work with abrasive or solid. So ini adalah antara contoh gear pump. So maknanya kita sediakan gear. So keadaan dia ada sedikit gap. So maknanya cecair akan dialirkan seperti arah ini. Dan ini adalah rotary lobe pump. Saya rasa tuan-tuan boleh baca nota di sini dengan cara pause ataupun memberhentikan slide ini seketika. Dan untuk pump ini kita akan lebih kepada dia adalah ideal untuk food product yang mempunyai fragile solid. Ini kerana kalau fragile solid, kalau kita menggunakan pump yang agak kuat, menyebabkan fragile solid tersebut akan jadi hancur juga. Maksudnya kita tidak boleh mengekalkan dalam bentuk asalnya. So ini yang dimaksudkan, maknanya cecair akan masuk, di sini akan berputar dan akhirnya dia akan boleh mengalirkan liquid tersebut. So ini adalah contoh bagaimana cecair itu dipindahkan. Apabila dia masuk, dia akan berputar, dia akan membawa cecair tersebut daripada satu bahagian ke satu bahagian dan akhirnya akan bertemu di sini dan cecair akan dikeluarkan pada outlet. Ini adalah circumferential piston. So dia adalah berbentuk piston atau rotor wing. Dan pump ini boleh digunakan untuk food processing but cannot handle abrasive as well as traditional lobe pumps. So ini adalah lobe pump yang biasa, cuma kita ada dua lobe pump yang akan bergerak seperti yang ditunjukkan sebelum ini. Ini adalah multiple screw pump. Dia seolah-olah kita akan ada thread screw di sini dan kita akan ada shaft yang berpusing untuk memindahkan liquid yang terperangkap di dalam screw di sini. Dan ini adalah 3 screw, maknanya ada shaft yang ada 3 shaft yang mempunyai thread seperti screw di sini.
Dan ini adalah piston pump. Saya rasa ini yang akan kita lihat secara detail di dalam pengiraan. The liquid end of a reciprocating piston pump consists of a chamber having liquid inlet and outlet ports, with most design having check valve in both the inlet and the outlet ports. When the reciprocating piston stroke in one direction, the inlet check valve opens while the outlet check valve remain closed, directing liquid into the liquid end of the pump. When the piston stroke in the opposite direction, the inlet check valve close and the outlet check valve open, allowing liquid to move into the discharge port and out into the system. Piston pump can be single acting or double acting, although most are double acting. Ini kerana untuk menyimatkan masa dan meningkatkan kadar alih. A single acting piston pump has liquid discharging only during the forward stroke of the piston. Double acting piston pump, liquid is discharged during both the forward and return motion of the piston. Nanti saya akan tunjukkan. It is requiring 4 check valve for each piston. Double acting design are generally associated with slower speed and medium pressure, while single acting design are more generally associated with higher speed and higher pressure. Double acting piston pump are quite a bit more efficient than single acting pump when the inlet pressure are quite high. So ini yang dimaksudkan dengan piston pump, dan kita yang paling mudah kita pergi kepada single acting dahulu. So apabila piston ditekan, valve akan terbuka dan air akan cecair boleh dialirkan keluar, dan apabila piston ditarik, valve pada inlet akan terbuka menyebabkan daripada inlet akan masuk cecair dan berkumpul di dalam sini. Oleh itu, pengaliran air adalah hanya berlaku apabila piston menekan ruang tersebut, barulah ada pengaliran cecair. Tetapi untuk double acting, kita mengatakan bahawa setiap kali piston bergerak, akan ada cecair yang dialir keluar. Contohnya, apabila piston ditekan ke kanan seperti ini, cecair akan mengalir keluar daripada valve ini. Tetapi apabila piston ditarik, cecair akan masuk, tetapi cecair di sini, yang pada asalnya masuk di sini, akan mengalir keluar. Oleh itu, kadar alih akan 2 kali ganda daripada single acting pump. Ini adalah plunger pump. It's similar to piston pump, except the reciprocating member is a plunger rather than a piston. Bezanya adalah di sini aja. The plunger is single acting and the plunger is sealed with packing in the cylinder wall. Plunger pumps are used for higher pressure application than piston pumps. They are generally run at higher speed and has low capital cost than piston pump. However, they may have higher maintenance expense and lower abrasion resistance than a piston alternative. So ini adalah plunger pump di sini. So dan di sini adalah pump head holder. Dan ini adalah diaphragm pump. Diaphragm pumps are similar to piston and plunger pump, except that the reciprocating motion of the pump causes a diaphragm to flat back and forth, which in turn causes the liquid to flow into and out of the liquid end of the pump. Diaphragm pump requires check valve at inlet and outlet ports. The diaphragm is usually made of an elastomeric material to allow it to flex. The diaphragm can be mechanically attached to the reciprocating member, or it can be separated and actuated by a reservoir of hydraulic liquid. One common application of this pump is for metering application. This type of pump are highly accurate in measuring flow. The diaphragm makes the pump leak-free and compatible with a variety of liquids. Ini adalah contoh diaphragm pump dan mungkin kita boleh lihat secara jelas di sini. Di sini pump akan berputar. Oleh itu, bila dia bergerak naik ke atas, memberi ruang yang lebih banyak di sini. So, cecair dan juga pepejal boleh masuk. Kemudian, dia akan menekan dan akhirnya boleh dia mengalirkan keluar cecair tersebut.